Jika dulu, makan dalam sungai hanya dilakukan ketika berkelah bersama keluarga pada hujung minggu. Sesuai dengan peredaran zaman, menikmati hidangan dalam sungai nampaknya semakin popular apabila pengusaha restoran ingin menampilkan kelainan dalam menarik perhatian pelanggan. Kunjungan Lina ke Barbecue Lamb KL Kemensah benar-benar mengimbau pengalaman berkelah bersama keluarga ketika kanak-kanak dan ia memori yang sentiasa terpahat di hati. Feel makan dalam sungai memang berbeza. Sambil ditemani nyanyian unggas yang menyenangkan, hidangan di depan mata benar-benar menyelerakan. Jadi kita ni is a cafe, a restaurant. Kita sediakan makanan. Yang servis-servis lain ni adalah ya, kita makan dalam sungai dan sambil makan tu kita boleh tengok anak-anak kita atau ahli keluarga kita untuk bersantai-santai di sungai. Dan juga kita pun ada swimming pool yang disediakan yang lebih selesa dan lebih bersih sikit lah daripada sungai ni, sebab sungai ni dalam dia ada batu lah apa semua kan. Itulah dia yang antara servis kita ada lah. Basically jual makanan western lah eh. Kita barbecue. Jual western, barbecue, tetapi di marinate dia tu kita lebih pada Asian punya style. Dan juga orang Asia yang makan daging-daging dengan nasi. Dengan ya? Nasi. Ya? Mak Saleh tak makan daging dengan nasi. Itulah. Wah, tengoklah tu. Komen seronok lagi adik-adik kita ni berendam dalam air kan. Kalau lapar, boleh makan terus dalam sungai. Oh ya, bercakap mengenai makanan, di sini ada menawarkan hidangan set barbecue lamb yang super lazat. Untuk set ni, harganya cuma RM120 untuk 4 orang. Didatangkan bersama barbeque kambing, ayam, daging lembu dan itik bersama nasi selain koslo serta sos istimewa yang hanya boleh didapati di Barbecue Lamb KL Kemensah. Tengok hari ni pelanggan abang memang ramai eh. Mungkin abang boleh ceritakan sikit kebanyakan pelanggan-pelanggan abang ni ada tak daripada foreigner, daripada orang luar ke? Kebanyakan mereka daripada mana? Okey, kebanyakan untuk Sabtu Ahad, kebanyakan adalah lokal. Tetapi untuk hari Selasa hingga Jumaat tu kebanyakan dia foreigner. Daripada ya, mereka datang melancong di KL. Sambil-sambil tu nak cari food yang berlainan sikit lah. Dan juga kedai makan yang suasana agak berlainan daripada yang sedia ada. Jadi mereka datang ke sini lah. Maksudnya daripada mana mostly ada yang pada? Maksudnya merata dunia juga yang datang. Tapi yang paling ramai daripada China. Ha, dengar tu. Pelanggan dari China pun dah pernah sampai. Nampaknya sambutan yang diterima di sini amat menggalakkan. Jadi anda bila lagi? Baiklah, selain makan tengah hari, di sini turut menawarkan makan malam dalam suasana romantik dengan pilihan menu yang pelbagai namun masih mengekalkan konsep makanan barat. Okey bang, untuk yang terakhir ni kan, mungkin abang boleh ceritakan sikit kenapa orang sana datang sini and try sini makan makanan dekat sini and then ialah dengan suasana yang makanan sungai. Ramai yang tanya saya, kenapa nak perlu datang sini? At least one in your life lah. Get the experience having lunch in the river. New Year Eve ni, sekali setahun kita akan buat makan malam, dinner di dalam sungai sempena menyambut tahun baru. Menarik. So siapa yang nak datang kat sini, sarankan cepat-cepat book ataupun anda sendiri melepaskan nanti kan? Jangan lupa subscribe!